me, Nita. And Nita pun masih dalam mood raya. Jadi korang pun dah tahu dah hari ini nak cakap tentang topik raya. Okay, today I'm going to talk about a pelakon, a director, seorang penerbit dan juga penulis skrip. Ha, iaitu Michael Ahn. Okay, tahun ni merupakan tahun ketiga Michael memeluk Islam and also menyambut Hari Raya Aidilfitri. Okay, Emas nak tanyakan kepada Michael juga macam mana pengalaman Hari Raya dia and also persediaan untuk Hari Raya bersama dengan keluarga dia. Jom kita tanyakan. Ini tahun ketiga Michael Ahn berhari raya. Setiap kali raya yang dinantikan, apa yang seronok sangat? Yang paling seronok untuk saya ialah bila duduk dengan keluarga, makan benda-benda yang jarang kita nak dapat macam lemang, ketupat, pakai daun kelapa tu yang dibalut tu. Dapat makan benda-benda macam tu yang paling seronok. Tahun ni raya berlainan, saya rasa rakyat Malaysia kena belajar untuk berjimat cermat sebab kita tak tahu apa akan datang lagi. Berapa banyak gelombang yang akan ada COVID ni, harap-harap doakan tak adalah. Belanja berpatutan je lah. So baju raya pun beli satu je. Tu pun beli dengan kawan sebab nak support kawan kan. Kuih raya, saya tak berapa minat kuih raya tapi saya belilah 2-3 jenis je. Kalau my brothers datang rumah, bolehlah hidang kat diorang. Kabarnya 6 buah drama terpaksa ditangguhkan kerana PKP. Apa komen Michael Ahn? Sebagai producer, tak kisah sangat. Apa yang bersempati ialah kepada pekerja-pekerja macam kru yang freelance tu. Sebab mereka kalau tak kerja, tak ada duit. Selagi benda ni tak boleh dijalankan penggambaran, selagi itulah mereka tak berpendapatan. Tu yang saya paling kesiankan. Kepada seluruh rakyat Malaysia, saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Minta maaf zahir dan batin. Minta maaf juga kalau saya ada salah kata ke atau terlanjur kata, maafkan saya. Kepada rakyat Malaysia, syabas sebab kita dapat menandingi COVID ni untuk waktu ini. Kita teruskan usaha kita, support kerajaan, support apa Kementerian Kesihatan nak kita buat supaya kita dapat bebas daripada COVID, boleh mulakan hidup yang baru. Nita setuju sangat dengan Abang Michael, iaitu guys, remember to save up, berjimat cermat, macam orang putih cakap, save up for a rainy day. Okay guys, itu sahaja untuk Embas malam ini. Jangan lupa esok, same time 9 PM, same place TU3, here on Embas with Minita, okay? Selamat, bye-bye-bye Hari Raya. Bye guys.